بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزرنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد Muslimin dan muslimat, para penonton, para jemaah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran pada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi Jumaat yang mulia, sayyidul ayyam fil usbu', hari Jumaat penghulu bagi segala hari dalam seminggu. 6 hari bulan Syawal 1441 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir Juzuk Tabarak ataupun Juzuk 29. Surah yang kedua dalam juzuk ini ialah surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam dari sudut susunan daripada awal Quran surah ini nombor 68 68 dalam juzuk yang ke-29 nombor 2 surah yang kedua setelah kita dah baca surah al-mul yang menjadi bacaan kita pada setiap malam dan insya-Allah dengan kita tadabbur bermakna kita juga nak memahami isi kandungan yang terkandung di dalam surah yang besar kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kita baca dia setiap malam tentulah ada hikmah di sebaliknya dalam surah al-qalam ini kita akan ambil beberapa ayat untuk kita baca kemudian kita akan tadabbur beberapa ayat pilihan أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة رب بك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بايكم المفتون Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin Surah Nun Kita pergi kepada mukadimah surah Bagi jemaah yang ada kita tafsir Pimpinan Rahman menarik kita pergi pada muqaddimah surah perbincangan awal surah ini isi kandungannya apa terkandung dalamnya insyaallah dalam muqaddah dalam muqaddimah pimpinan dia kata surah ini diturunkan di Makkah dalam tafsir kita ni bi ijma'il mufassirin ibnu athiyah rahimahullah dalam kitabnya al muharrar al wajiz mengatakan bi ijma'il mufassirin mengatakan surah ini makkiyah. Maksudnya surah ini turun diturunkan di di Makkah. Bilangan ayatnya berapa? Isnatani wa khamsun, 52 ayat. Cuma dia ayat dia pendek-pendek kan? Satu baris sampai dua ayat, tiga ayat ada. Tasmiyatus surah. Dinamakan surah ini dengan nama Al-Qalam. Apa makna kalam? Pena. Pen, kalam. Bahasa Arab kata kalam. Bahasa kita kata pen. Orang Kelantai kata kalah. Kalah ni, bahasa Kelantai, pensil. nak kena ingat. Kalau mari sini kata, mitok kal, mito, kalam, kalam, dia akan bui pensil. Ini bahasa Kelantai, kalah tu makna pensil. Aha, kita kena fahamlah bahasa orang dia. Kalau tidak pergi rumah orang tak tahu dia punya istilah, susah kita, kan? Kalam ha. kenapa? Kerana di awal surah ini Allah Taala bersumpah dengan kalam. Ha. Nun wal qalami wa ma yasturun. Pena dan tulisannya. E, nama nun setengah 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 kata nama dia nun wal qalam banyak ke kita tafsir ditulis surah ini dengan nama Nun wal Qalam. Ada juga yang menulis nama nama dia dengan ringkas, dikata Nun, surah Nun bil harfil awal minha. Para jemaah tanda. Kita dah belajar banyak dah. Kan ilmu-ilmu tentang fakta dalam Quran. Nun ini salah satu daripada surah yang dimula dengan huruf harfun wahid. Satu huruf je. tuan ingat. Surah yang ada satu huruf sahaja dalam Al-Quran ni ada berapa? Jawabnya ada tiga. Tiga surah. Iaitulah surah tu sad, surah tu qaf, dan surah nun. Surah ni, surah Al-Qalam ni. Yang dimula dengan satu huruf. Nun. Dalam surah lain tu, Sad Ada surah Qaf Jadi surah Qaf Sad Nun Tiga surah ni satu huruf Yang lain-lain tu ada Alif Lam Mim Hamim Hamim Ain Sin Qaf Panjang lah Yang penting kita nak satu huruf dalam beberapa siri yang lalu, kita dah bincang tentang ada lima surah dimula dengan Qul. Ha, ingat lagi lah, kan surah kita je dimula dengan kul siapa dia ingat, tulis jadi dia punya surah lima surah dimula dengan kalimah kul tiga kul ha. kemudian jal kafirun ada satu lagi surah baiklah ini salah satu daripada tiga surah yang dimula dengan satu huruf dan uh, kita juga dah bincang tentang tiga surah yang terpendek dalam Quran, hanya tiga ayat Cuba tanda, siapa dia ingat, dipersilakan. Masya Allah, Tabarakallah. Ada juga sebahagian daripada kitab Mus'haf dia tulis surah Al-Qalam. Al-Qalam. Nah, tapi kalau kata surah Al-Qalam, ada yang bertukar dengan surah Al-Alaq. Sebab dalam surah Al-Alaq juga disebut Al-Qalam. Al-Ladhi al-lama bil-qalam. Al-lama bil-qalam. Hmm. Baik. Tengok mukaddimah pimpinan dia kata apa? Dinamakan dengan Al-Qalam kerana pada awal surah ini Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan pena, dengan pen dan tulisan yang menjadi lambang ilmu pengetahuan dan kemajuan. Maknanya teknologi takadum uh, tamadun manusia ini mari daripada ilmu pengetahuan. Dia tak mari dengan dengan buta huruf begitu tidak. Untuk menegaskan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah seorang yang gila sebagaimana yang dituduh oleh kaum kafir musyrik yang menentangnya di Mekah pada zaman itu. Bahkan sebahagian daripada kafir-kafir zaman kita ini ada juga yang masih lagi degil kerah kepala membuat tuduhan macam-macam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan kepada Islam itu sendiri kalau dia tuduh orang Islam yang jahat-jahat tu, itu orang, jangan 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 tempelkan kepada nabi, jangan tempelkan kepada agama. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang bijaksana. Ah para jemaah hari ini ambil kesempatan, ana sebut je nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kita nak selawat sebanyak mungkin pada hari Jumaat. Ulama kata bekas selawat itu kita kena selawat sentiasa, tapi bekas khas untuk selawat diperbanyakkan bermula bila? Bermula daripada Maghrib, Khamis. Hari Khamis masuk Maghrib malam Jumaat tu, hari itu, itu saya ingat Maghrib hari Jumaat. Perbanyakkan. Nabi SAW adalah seorang yang bijaksana, yang tetap beroleh pahala yang tidak putus-putus. Sebagai balasan bagi menjalankan ajaran Islam... Bandan bahawa Nabi adalah mempunyai akhlak yang sangat mulia. Dalam dalam surah ini Allah Taala telah beri kalau saya kata kalau sesuai. Kalau tak sesuai jangan guna. Kita kata ISO sijil khas daripada Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai akhlak yang sangat mulia yang sangat agung. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intisari kandungannya setelah membela dan menegaskan kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu diberikan semangat bahawa ia tidak lama lagi akan melihat kejayaan kejayaan yang menegakkan dan mengembangkan Islam sebaliknya golongan yang menentangnya juga akan melihat kekalahan mereka dalam keadaan yang sehinah hinanya Tuan-tuan tanda -tuan, dari sudut fakta orang Mekah ni bila mereka menghadapi bertembung berdepan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan badar bilakah peperangan badar peperangan badar ini bermula pada berlaku pada 17 hari jumaat 17 ramadan tahun yang kedua sebab itu dalam bulan ramadan ramai juga di kalangan para pendakwah para asatizah kita membincangkan tentang peperangan ghazwatu badar sebab nak ambil semangat pada hari itu. Bahawa bukan bulan puasa ni bulan tidur. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendapat al-intisaratil kubra per, mendapat kemenangan yang besar dalam peperangan-peperangan yang berlaku di bulan Ramadan. Masya-Allah tabarakallah. Kita hari ni bulan Ramadan tahun ni berlawan dengan Covid. Kita tewas. Kan? Tak dapat pergi masjid, tak dapat tu, tak dapat ni. Tapi ingat, satu lorong tertutup, Turukat kita ada mempunyai lorong yang banyak. Lorong baca Quran tak ada siapa sekat. kawit tak boleh sekat kita. Lorong kita bersolat tak ada siapa nak sekat. Lorong infak, lorong istighfar tak ada siapa sekat. Yang sekatnya satu lorong je. Lorong tak boleh pergi berkumpul di masjid. Itu je. Maka jangan jadikan lorong yang tersekat itu sebagai tersekat semua lorong. Kita kata, La. satu jalan tak ada, kita ada sepuluh lorong lagi. La'allakum tattaqun maka ini, maka dari sudut fakta, pertembungan yang pertama, kuris nampak mereka telah tewas, yaitulah dalam peperangan badar menolak anggapan kaum kafir yang mendakwa bahawa oleh kerana mereka mempunyai kelebihan-kelebihan di dunia dalam segi kebenaran berbanding dengan orang-orang Islam maka mereka juga akan mengatasi orang-orang Islam di akhirat kelak. itu dalam kepala, di imaging dia oleh kerana dia hebat atas dunia, di akhirat pun dia hebat juga. Kita kata la no, tidak. Bagi menolak dakwaan mereka yang demikian, Allah taala menegaskan dalam beberapa ayat yang kita akan bincangkan nanti insya-Allah. Maka para jemaah sekalian itu mukadimah ringkas dan banyak lagi mukadimah lain yang kita akan bincangkan insya-Allah dalam perbincangan kita dalam surah tadabbur kita kepada surah nun wal qalam wa may yasturun muslimin dan muslimat para jemaah sekalian itu di antara uh, perbincangan awal surah dan untuk maklumat kita surah nun wal qalam ini juga di antara surah yang terawal turun selepas iqrah ha, tanda di antara surah yang terawal turun selepas ikhra' mana ikhra' tu yang pertama tak ada orang boleh pertikaikan kemudian mari al-muddassir al-muzzammil maka surah nun ni mungkin surah yang keempat atau yang ketiga daripada tatib nuzul susunan turun ayat sejarah turun ayat masya-Allah tabarakallah inilah kata di para ulama kalau kita nak tadabur mana-mana surah kita kena cuba uh, Kaji balik waktu turunnya surah itu, turunnya ayat itu. Sebab apa? Sebab kita boleh boleh kesan. Dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di mereka awal zaman Makkah, ya, zaman Mekah penuh dengan ranjau dan duri. Dia diperli, diperolok-olok main, dibuat orang panggil bahan lawak. Orang Kelantan kata buat nganyi. Ha, ini, ini, bahasa Kelantan. Alhamdulillah saya tengok respon ramai dah di kalangan para pelajar kita ni. Riti dah kejak Kelantan dah. Habis PKP ni boleh mari melawat. Dia kata nganyi, nganyi. Ha, Budak-budak Melayu ni kalau anak ajar Arab, bahas, Arab minta nak belajar bahasa Melayu, dia ajar orang ni. Menganyi, menyanyi. Allah pening orang Arab. Kata ajar orang lain lah. Ilah. Banyak lagi bahasa kita. Orang tidak payah-payah kan? Uh, jadi kita kena tengok bagaimana ketua-ketua besar sana di Quraisy, ketua besar bahasa Kelate kata kepala pengak dia, siapa dia? Al-Walid bin Mughirah. An-Nadhar Al ibn al-Haris ibn Kaladah. Al-Akhnas bin Syariq. Big Boss Abu Jahal. Jangan lupa ni, Fir'aun pada umat ni mereka ini telah melemparkan tuduhan-tuduhan gelaran-gelaran yang sangat buruk ke atas Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam. Maka turun ayat Al Quran mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pada saat itu kita bayangkan. Bila kita baca surah awal surah Al-Makkiyah, awal-awal surah di peringkat Makkah, para jemaah sekalian kita akan menangis. Bagaimana tidak menangis? Rasulil Rabbil Alamin. Manusia yang terbaik di atas dunia. Manusia yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla menjadi utusannya. Telah dimaki. Telah dicaci. Telah dihina. Telah dicekik teng tengkoknya. Bahkan telah dipukul. Ketika Nabi SAW sedang sujud dalam salat. Mereka datang campak salal jazur. Orang panggil tembuni. Yang unta bekas unta lahir. Dia ambil tembuni ini campak atas kepala Nabi SAW. Pernah Nabi sekali dicekik tengok. Ni. Dia tarik. Nabi redak dia ni. Sehingga datang Sayyidina Abu Bakar melepaskan. Nabi Abu Bakar baca ayat Al-Quran. Ataqtuluna rajulan. Rabbi Allah. Allahu Akbar. Maka Jibril a.s. turun dengan wahyu untuk menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah gambarkan dalam suratul Hijri ayat 97 Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun Walaqad na'lam Tuhan kata kami tahu annaka yadhiqu sadruka sempit dadamu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tuduhan-tuduhan yang mereka kata. Allah hajar apa ke Nabi? Fasabbih bihamdi rabbika wa kum sajidin. Pedulikan mereka. Teruskan bertasbih dan sujudlah kepada Tuhan. Kita hari ini kalau orang lempar tuduhan kepada kita, buat macam-macam, jangan dipedulikan dengan tuduhan-tuduhan yang karut itu. Kita terus bertasbih memuji Allah dan kita banyakkan salat. Masya Allah. Inilah motivasi besar. Baiklah para jemaah sekalian. Kalau kita nak ambil uh, cerita ni sangat panjang. Saya pergi mukaddimah cara ringkas. Kerana banyak lagi surah. Dalam surah Juzuk yang ke-29 ni ada sebelah surah. Yang kita akan bincangkan insyaAllah. Jadi ada jemaah minta supaya detailkan Ustaz. Tak apa, kita lama kita tunggu. Ada yang katakan ringkas lebih baik daripada detail. Kami kita dapat tiga surah. Ataupun kita dapat semua surah. Tapi kita melalui semua secara. Secara orang panggil... ...rengkas. Alhamdulillah. Dua-dua tu baik belaka insya-Allah. Daripada tak dengar baik dengar. Tapi kalau dengar memahami lagi baik. Wallahu masya-Allah tabarakallah. Baiklah para jemaah sekalian kita bagi pada ayat yang pertama. Nun wal qalami wa ma yasturun. Allahu akbar. Allah mula dengan satu huruf je. Nun. Dalam kitab tafsir pembina Rahman, dia kata apa? Tuan-tuan kalau nak tahu huraian tafsir Allah Ta'ala mulakan al surah ini, surah-surah lain juga dengan huruf, satu huruf ini, huruf Al-Muqatta'ah, tuan-tuan pergi kepada perbincangan di surah awal, surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim, Zalikal Kitabul Ayraibafi, penjelasan nombor tujuh. Sebab apa? Allah Taala bawa ayat ni macam-macam orang takwil. Dia panggil takwil tafsir sufi, dia takwil macam-macam. Tapi ulama-ulama tafsir mengatakan tak usah cakap banyak sebab itulah ramai di kalangan para ulama bila mari huruf al muqattaah permulaan surah ni mereka kata Allahu a'lamu bi muradihi. Allah Taala mengetahui apa yang dia maksudkan. Dia nak dengan apa dengan huruf-huruf yang ringkas itu. Jadi kita nak buat apa? Para jemaah sekalian jadi nun nun dia tulis dengan huruf nun baca dia nya panjang nun sebab dia tak tulis dengan nun waw nun tak dia tulis dengan huruf nun kita kena baca nun kerana al-Quran bukan tulisan sahaja al-Quran itu kitabun wa Quran kitab tulisan dan dibaca dua Quran tulisan dan dibaca maka kita kena baca dia tu biar biar masuk dalam pendengaran kita dengan mata nun orang tajwid dia tengok berapa harakat kan berapa maka bila kita baca nun mana kita nampak dah kita memikir Allah nun sekali dengan mata sekali dengan telinga kena dengar Wa fi qawlihi ta'ala nun. Dalam firman Allah Ta'ala nun. Satu satu huruf ini ada beberapa isyarat. Tanda tuan-tuan. Hari ini kita akan bincangkan. Ha, kita kalau, kalau dengan satu huruf ini pagi ini. Alhamdulillah ni'mat besar. Kita boleh belajar. Nun. Dia panggil yang pertama sekali. I'jazul Quran. I'jaz. Dia ada dua orang orang belajar bahasa Arab dia ada dua satu dia panggil i'jaz satu lagi dia panggil majaz kalau kata i'jaz maknanya al-Quran ini telah uh, mukjizat daripada Allah Taala yang melemahkan orang lain mencabar orang lain memang tak boleh ikut tak boleh nak tiru al-Quran nak tiru Quran tak boleh Yang Allah Taala suruh kita baca kita tadabbur kita amal tiru tak payah Ha, itu bukan kerjamu. Dan memang kamu tak akan mampu nak tidur. Pasal tu dia kata, Al-Ijaz, -e Al-Ijaz e ni, melemahkan orang lain nak tiru. <laughs> Dalam surah Al-Fil dulu, ada cerita mengatakan, orang kapi ni nak tiru juga. Al-Fil. Bila tu Al-Fil, dia pun tulis, nak, nak, buat, nak buat, macam Quran juga. Al-Fil, wa ma'adrakam Al-Fil, khortu muntawil, Mutahu apa itu gajah, belalainya panjang. Ni berapa cerita. Kan? Satu lagi dia panggil majaz. Majaz ni cakap pinjam. Cakap pinjam. Sebut makna lain, nak makna lain. Macam kita berjalan tadi nak mari, sini nak. Kita nak gimana kita kata, oh aku tengok singa tepi jalan. Bukan ada singa, lion, asap tu tak. Tapi ada seorang pakcik yang banking sangat. Oh, bahawa okay. banking sangat ni, dia panggil apa? Singa. Oh, oh, saya nak mari sini, dia tengok singa tepi jalan. Singa mana? Itulah singa tua tu maknanya singa tu bukan hayawan, orang itu dia panggil majas timbullah perbahasan panjang di kalangan ulama-ulama usul ada ke tidak majas dalam Quran saya tak nak cerita di sini uh, untuk orang ngaji bahasa ada ada yang kedua nun satu kalimah nun huruf nun ni menunjukkan kepada kepentingannya bahasa ha, di antara nikmat Allah taala atas hamba-hamba dia Allah Ta'ala beri kepada kita ni bahasa. Kita ni Alhamdulillah, kita ni orang Melayu. Tapi boleh menguasai pelbagai bahasa dalam dunia ni. Ada yang menguasai bahasa Arab, ada yang menguasai bahasa Inggeris, bahasa Perancis, bahasa Jerman, bahasa apa saja bahasa. Dalam bahasa Melayu pun, rumpun kita dekat-dekat ni, ada juga bahasa orang asli, asli batik lah, asli macam-macam dia punya, oh, kabilah pula. Oi, oh, macam-macam. Nah, kalau kita pergi ke Sabah Sarawak ni ada pula dia panggil uh, suku kaum pula macam-macam dia punya bahasa. Ha. Maka Allah SWT ajar kepada kita bahasa ini dan bahasa yang terbaik yang kita patut kita belajar ialah bahasa Al-Quran. Bahasa Al-Quran. Ni ada cerita seorang budak dia pergi tanya pak cik. Pak cik, pak cik ni pandai kau tidak bahasa Inggeris? Pak cik kata tak pandai. Oh dia kata rugi pak cik tak boleh nak interaksi, dengan peringkat internasional. Oh, Pak Cik tanya balik, mu pandai bahasa Arab? Dia kata tidak. Hmm, mu lagi rugi, mu tak boleh nak berinteraksi dengan kalam Rabbina, dengan ucapan Allah. Kita kata masya Allah, tabarakallah. Jadi jangan duduk main orang. Oh, yang kita ni maknanya semua bahasa kalau kita boleh menguasai hebat. Sebab ini untuk agama kita, ini untuk dunia kita, ini untuk macam-macam untuk yang kita boleh belajar. Maka Allah Ta'ala ajar di antara yang awal diajar kepada kepada Nabi Allah Adam alaihi ha, salam apa apa tadi bi kalimatin dengan kalimat maka diajarnya bahasa Allahu akbar maka manusia ni dipanggil orang yang mempunyai pengetahuan berbeza dengan hayawan hayawan dia panggil ajmawat ajmawat ni benda, benda yang bukan bukan manusia dia bunyi dia bercakap eh, eh, tapi tak tahu ke apa kita tak tahu ya ha. maka manusia ni mempunyai kelebihan dari sudut bahasa sudut bahasa yang ketiga tahfiz dengan zai tahfiz tahfiz maknanya galakkan supaya kita belajar terus belajar kerana itulah ada semangat ulama kata nu dengan makna ad-dawah dakwat nu tu dakwat wal qalam sebab qalam tak boleh menulis kalau tak ada dakwat maknanya nak tulis dakwat tak ada maka dia kata nun itu dakwat itu sebahagian daripada ulama al-kata ini Surah ini menggalakkan kita belajar sebab apa dia mula dengan nun wal qalami wa ma yasturun. Uh, maka semua surah-surah ini nun qaf sad menggalakkan kita supaya belajar belaka. Masya-Allah tabarakallah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan kepada suatu kaum ummiyah yang tidak membaca dan tidak menulis. Kan tapi pada waktu itu ilmu duduk di pada ahlul kitab. Yang belajar, yang menulis, yang membaca ni puak-puak ahlul kitab, Yahudi ataupun Nasara. Orang Arab ni tak tak ada tak reti dia. Maka ayat Quran yang pertama turun, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat Quran yang pertama Allah Taala ajar kepada kita supaya baca. Kemudian mari pula ayat ni Nun wal qalami wa ma yasturu nun qalam dan apa yang ditulis fabidayatul wahyi permulaan wahyu menunjukkan kepada kepentingan membaca lepas pada kita baca ikra kita baca yang kedua baru baru al qalam dengan menulis dan pen qalam dan ilmu masyaallah tabarakallah qalam al ilmu Ha. Itu kepentingan ilmu. Kepentingan ilmu sangat tinggi. Islam meletakkan ilmu itu tinggi. Karena itulah Islam mengajar manusia uh, supaya belajar, mengkaji dan meneliti. Tengok dalam ayat yang pertama, ikhra' baca. Surah yang kedua ni Al-Qalam Kata di ulama pendidikan Kalau kita hantar anak kita belajar di prasekolah Prasekolah Orang panggil pasti Seriti Apa benda ni Sekolah-sekolah permulaan ni lah. Tamhidi Bahasa Arab kata Sekolah pra lah eh? Permulaan pergi Anak kita bawa pen Bawa kertas Tapi cikgu tak ajar menulis dulu dia ajak ikhra' dulu. Dia suruh baca. Tengok. Tengok ni. Ha, tengok kat dinding. Baca ini huruf. Alif. Ba. abata, Bata. Tengok dulu. Ikhra' Peringkat yang kedua. Barulah dia suruh menulis. Nun. Wal. Qalam. Tulis je dulu. Ikut apa yang ditulis di uh, Saburah. Di papan putih ni. Tulis. Budak-budak pun tulis. Yang ketiga, buah mayas turun. Barulah kita ajar nak suruh faham apa yang ditulis. Masya Allah, Itu dia panggil ilmu pendidikan. Kalau kita tak ada bersurah yang dalam bak pendidikan tinggi sekali, maka dalam di peringkat awal Islam, Allah Ta'ala telah mengajar manusia supaya keluar daripada kepompong lama, iaitu lah duk main ikut orang tua, ikut apa yang dibuat oleh Tok Nenek. Kan? Kata Abu Jahar kata, Tok kita buat macam ni, Abu Lahak kata begini, orang ni kata begini maka mari uh, dalam Islam mengajar pada kita supaya keluar daripada kepompong ma wajarna alaihi aba ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kata jangan duduk buat, benda pelik kak. ini yang kami duduk buat semua berhala semua batu apa benda ni ma wajarna alaihi aba ana perkara yang telah kami dapati daripada perbuatan tok nenek kami mu nak buat benda lain pula semua Tuhan yang satu hei pelik ha. maka Islam ini agama agama yang berasaskan kepada ilmu dan ilmu yang di uh, yang diajar itu iaitu ilmu yang paling tinggi sekali iaitu lah mari daripada Allah azza wajalla. Baik, itu yang ketiga dari sudut nun. Yang keempat tanda, yang keempat ni penting juga sebab ada sebahagian daripada kita-kita tafsir menulis benda ni. Walaupun benda yang tak betul tapi dia tulis, dia kata apa? Nun iaitulah ikan. Al-hud alladhi khalaqahullah. Hmm. Ikan nun. Ikan nun, Allah Ta'ala jadikan bumi ni, di atas belakang ikan nun. Hmm. Masya Allah, tabarakallah. Dan ada juga yang mengatakan bukan atas ikan, atas Saur di atas lembu, atas tanduk lembu. Oh, percayalah kita zaman dulu. Baca dalam kitab tafsir ke, oh, dunia di atas tanduk lembu ni. Oh, jadi, tanduk lembu tak ada dua. Kanan-kiri, jadi lembu ni dia letak alik kanan dulu. Contohnya. Bumi ni. Dia, kalau rasa dia penat, dia pindah pula letak alik kiri dia. Sebab tu waktu dia pindah tu, bergoyang bumi, jadi gempa bumi. Kata, kata di para ulama tafsir, Wahazihi akhbarun Israeliyah. Ini adalah cerita-cerita Israeliyat yang tak betul. Tapi ada sebahagian ulama tafsir menukilkannya dalam kitab mereka. Sama ada nak hilang puas, dah istiqnas, ataupun nak bawa satu cerita semata-mata maka kita mengatakan sepatutnya kita kita tafsir tafsir yang berkait dengan kalam rabbina sepatutnya tidak dimasukkan unsur-unsur karut macam ni dalam tafsir kerana itulah sebahagian daripada ulama semasa hari ini di antaranya ulama tokoh seorang tokoh tafsir di Jordan Dr. Sheikh Dr. Salah Al-Khalidi Hafizahullah taala dia menepis menapis balik cerita-cerita lain-lain israiliyah dalam dalam kita kita tafsir maka dibawa tafsir yang murni daripada cerita-cerita khurafat, cerita-cerita yang boleh membuatkan orang-orang yang lain, pengkaji-pengkaji di barat akan ketawa kepada Islam. Eh, dunia ada tanah lembu, mana fakta? Masya Allah, tabarakallah. Itulah cerita-cerita yang kita dengar waktu kita budak-budak dulu, jadi hari ini pun kita dengar lagi. Ya, ada lagi orang kata dunia ada tanduk lembu, dunia di atas belakang ikan nun, hud. Tidak. Yang sudah fakta dalam Quran kata, Inna Allah yumsiku samawati wal arda antazula. Allah Ta'ala pegang langit dengan bumi ini supaya tidak hilang. Maka para ulama mengatakan, Inna mahiya fil fadha. Bumi, langit, apa benda ni? Matahari, bulan, falak ni semuanya duduk di fadak, Duduk di angkasa yang yang luah ni. Wafi kula apa ni? Semua benda tu dengan kuasa Allah Azza wa Jalla. Bukan duduk di mana? Bukan duduk di atas belakang ikan ataupun di atas tanduk lembu. Baiklah, kita pergi kepada nun wal qalami wa yasturun. Dan demi pena, pen dan apa yang mereka tulis. Allah SWT bersumpah dengan qalam. Maknanya nak menunjukkan bahawa qalam ini ada satu kedudukan. Allah Taala letak dia di sisi Allah Azza wa Jalla supaya kita dan di antara uh, makhluk yang awal bukan terawal di antara yang awal yang awal lagi lain kata nabi dalam hadis dia kata apa awaluma khalaqallahu al-qalam permulaan Allah Taala ciptakan kalam qala lahu uktub eh kalam tulis qala wa ma aktub saya nak tulis apa ya rabbi nak tulis apa qala al-qadar mu tulis semua perancangan takdir Allah azza wajalla fakatabama yakun dia tulis apa ya Allah Taala suruh, tulis wa huwa ma huwa kainun ila an taquma sama sampai kiamat semuanya kalam telah tulis di lauhil mahfuz lauhi al mahfuz, -mahfuz. ada ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad Abu Dawud At-Tirmizi dan lain-lain masya-Allah itu itu dia panggil kalam itu di antara permulaan Allah Taala cipta kalam maka Tuhan perintahkan kepada dia kalam oktub, tulis maka kalam pun menulis jadi kalam ini merupakan salah satu daripada pembinaan tamadun atas dunia ni mari daripada mana? Mari daripada kalam. Mari daripada pen. Kalau tuan-tuan baca dari sejarah, ketika Tatar, tentera Mongol masuk ke Baghdad, apa yang dia telah buat? Dia telah merusakkan kitab-kitab umat Islam. Sehingga mengatakan sungai di Iraq itu berubah warna. Sebab dulu orang tulis dengan dakwah kan? Ya, Masya Allah, Tabarakallah. Maka Uh, marahilul qalam qalam itu telah melalui beberapa peringkat dulu orang tulis dengan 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 tangan aja tulis kan kemudian mari pula alat cetak hari ni pula tak bercetak ni mari alat ni ni alat iPad iPad asum kala ni orang pakat tulis bagi panggil media elektronik tak ada dah bebas daripada kertas habis mana ada kertas dah tak payah pering-pering kertas tulis atas baca dalam ni nak musyarak tengok nak kuliah pun kita tengok dalam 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 alat ni kita tengok. Alhamdulillah ini semua dipanggil panggil at-taqniyatul hadithah. Maknanya tek, teknik secara moden yang baru yang kita boleh uh, istifadah daripadanya tidak menjadi kesalahan. Habis kita beli kitab-kitab tu buat apa? Eh, kita kitab besar-besar tu nak cari dalam ni penipala juga ni. Masya Allah, tabarakallah. Allahu Akbar. Baik, kita bagi kepada... Nun wal qalami wama yasturud. Ha, dalam ayat lain tu dia kata wa tur wa kitabim mastur fi mansur. Kitab yang tertulis, yang tersusun dia punya tulisan, kan? Ha. Jadi apa yang ditulis oleh para ulama, para anbiya alaihi musallatu wassalam daripada kitab-kitab al-muqaddas, kitab yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla, nabi kita sallallahu alaihi wasallam bila turun ayat Quran Nabi panggil penulis-penulis wahyu supaya tulis. Mereka tulis di atas di atas kertas, tulis di atas belulang, tulis di atas tulang daun. Macam-macam alat yang penting tulis dikumpulkan. Dia panggil uh, kitab al-Al-Mushaf tulis pada masa itu. Maka berterusanlah kita hari ini dengan Nun wal qalami wa mayasturun. Baik. Kita pergi pada ayat yang kedua. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun Engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dengan sebab nikmat pemberian Tuhanmu Allah Taala beri kepada dia ilmu Allah Taala beri kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam makrifah Allah Taala beri kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam kitab yang melemahkan orang Arab yang fasih pada masa itu nak lawan tak boleh. Akhir sekali dia kata apa? Dia buat tuduhan Nabi kita gila. eh hey, Orang yang tuduh orang gila, dia tak boleh jawab hujah ni. Dia gila sepatutnya kan. Ha. Allah kata apa? Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Dengan nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kamu, bukanlah kamu tu orang gila. Itu nikmat daripada Allah Ta'ala. Bagi lantik kamu jadi jadi rasul lantik Nabi, memilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu. Tapi puak-puak kafir Mekah ni tak boleh terima. Bila tak boleh terima dia kata apa? Gila. Seher tu ya hujah. Zaman dulu sampai bila-bila pun hujah ni terpakai diguna pakai oleh orang-orang yang apabila tidak ada hujah untuk berlawan. Bila tak ada hujah nak berlawan, dia akan kata gitu. Kemudian dengar. Nabi kita menerima wahyu. Menerima kitab sebagai satu rahmat ataupun nikmat daripada Allah Azza wa Jalla. Dengan wahyu yang diterima. Dengan kitab yang diturun, maka Nabi kita berdakwah, menyebarkan ilmu. Mengajar pada masyarakat. Pergi dalam pelusuk kampung dia, pergi ke pasar-pasar, pesta-pesta, ukaz, majinnah dan lain-lain. Di, di Mekah, di Taif, Nabi kita pergi. Tujuan nak menyampaikan. Maka ketika itu Nabi kita dipukul, dimacam macam-macam dihina. Allah Ta'ala bagi ayat yang ketiga, menenangkan hati Nabi. Allah kata apa? Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Dan sesungguhnya engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap beroleh pahala yang amat besar, yang tidak putus-putus sebagai balasan bagi menjalankan ajaran Islam. Masya Allah, tabarakallah. Maknanya pahala ni tak putus. Tak perlu kita hantar pahala ke Nabi. Tidak perlu. Sebab apa? Dalam beberapa hadis Nabi SAW sebut, apa tak, Man da'a ila huda. Siapa dia panggil orang kepada jalan petunjuk. Hmm. Falahu minal ajri. Dia boleh pahala seperti apa yang dibuat oleh orang tu. Ha, tanpa mengurangkan pahala orang itu. Tanda ada. Ada dalam Muslim. Saya Muslim daripada Abi Hurairah. Maknanya, bila kita ajar orang, kita panggil orang ini, kita ajar baca Quran. Kita ajar solat. Setiap kali orang tu baca Quran, maka pahala sampai kepada kita, guru dia. Ini pentingnya guru. Kemudian naik, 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 sampai kepada Nabi SAW saya buat bandingan mudahnya pahala ni macam MLM. MLM ni hak paling hujung sekali buat kerja naik kepada upline downline kan. Itu bandingan yang simple lah. Maknanya bila kita baca Quran pahala automatik pergi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu saya kata tak perlu kita post ke Nabi pahala. Ni bila kita ada majlis tertentu kita kata ila hadratin nabi nak hantar pahala ni ke Nabi. Al-Fatihah berikan Nabi. Ada jemaah haji yang over semangat lebih, dia buat tujuh kali dah umrah. Dia kata esok yang ke-8 untuk Nabi. Kita kata lelak, Nabi tak suruh kita buat untuk dia. Nabi kita suruh selawat kepada ke, untuk dia. Selawat kat atas Nabi SAW. Dan Nabi kita suruh ikut apa yang diajar. Memberamal dengan apa aku suruh. Ni sibuk nak nak post pahala buat apa. Semua pahala yang kita buat ini pergi sampai ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna la ajran ghaira mamnun. Pahalamu tidak putus-putus. Jadi tak perlu kita post. Kalau perkara yang dah sampai kenapa kita nak post? Nah, itu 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 bahasa mudah. Dalam hadis Nabi kata man sanna sunnatan hasanatan fil islam sunnatan hasanatan. Siapa dia hidupkan satu sunnah dalam Islam. Contohnya kita kata, dalam masyarakat kita ni orang tak berapa solat sunat. Tak ramai yang solat berjamaah. Kita buat surau, kita cantikkan masjid, kita permudahkan urusan, mesrakan masjid ni dengan masyarakat, kita pergi panggil orang lagi. Masya Allah, setiap orang datang ke masjid, kerana kita, dia solat jemaah di masjid, kita dapat pahala. Itu maksudnya, Sana sunnatan hasanatan artinya menghidupkan sunnah yang baik mana yang telah ada sunnah tapi orang orang terlupa bukan kita bagi reka sunnah lah tak boleh reka-reka itu dilarang oleh nabi sallallahu alaihi wasallam jangan duk reka kan yang kita boleh buat bukan reka tapi menghidupkan beza tu maknanya semua ini sama ada kita tunjuk orang kepada jalan yang baik ataupun kita hidupkan satu sunnah yang dilupa oleh orang hari ini di antara sunnah orang lupa apa dia Sunnah masuk masjid tak solat tahiyatul masjid. Kita tunggu pintu masjid. Ha, masuk masjid, tahiyatul masjid dulu. Kalau orang tak pandai kita ajar, kan? Bila berlaku kematian orang tak pandai solat jenazah, kita ajar. Alhamdulillah. Pahala Nabi sallallahu alaihi wasallam tak putus-putus para jemaah sekalian. Allah Taala akan beri terus kepada dia. Maka tidak akan putus pahala selagi adanya orang beriman di atas muka bumi ini selagi ada orang yang mampu berkata Allah Allah di atas muka bumi maka pahala nabi berterusan kerana itulah dia pahala yang paling tinggi sekali darjat masya-Allah tabarakallah ya baik itu di antara panjanglah pahala kuasa syafaatnya diminta oleh nabi yang kita baca setiap kali lepas hazan. alhamdulillah kemudian kita pergi kepada ayat yang kelima Wa innaka la'ala khuluqin azim Dan bahawa sesungguhnya engkau mempunyai akhlak yang sangat-sangat mulia Cukup Kata orang bahasa ni full stop Allah beri satu anugerah Yang saya kata di awal tadi Kalau sesuai kita kata CJISU Kalau sesuai Kalau tak sesuai tak usah kata kita kata anugerah Sijil pengiktirafan akuan daripada Allah Azza wajalla kepada Rasul pilihannya wa innaka laala khuluqin azim engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitulah memiliki akhlak yang sangat agung yang sangat mulia. Apa lagi yang balas dengan dia? Puak-puak jahiliah. Puak-puak koris tengok ni. Bahasa ulama kata ta'kid inna. Wa billam innaka laala Allahu akbar dengan huruf ala pula fa la wa innaka la ala itu semua dia panggil huruf taukid nak menguatkan kamu ni ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar betul-betul memiliki akhlak yang mulia Allahu akbar ini dipanggil sijil anugerah daripada Allah azza wajalla kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau begini orang mulia kenapa kamu lawan Ha. Maknanya orang yang lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan kerana dia tak tahu. Bukan kerana dia tak kenal Nabi. Tetapi dia lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana apa? Kerana apa? Kerana nafsu, kerana bimbang hilang kedudukan, kerana tu kerana ni, maka kita mengatakan punca rusaknya dunia ini sehingga sebab hasad, dengki, berdendam, Uh, takut hilang kedudukan, itu punca berlakunya kerusakan di atas dunia. Zaman dulu sampai ke hari kiamat. Zaman kita hari ini pun kita nampak orang-orang yang duduk sibuk-sibuk, duduk kaca-kaca dalam dunia ni pun kerana duduk gila ke kedudukan. Ada orang dapat kedudukan, bila hilang kedudukan, mengamuk. Macam-macam kerenuh yang dia buat, itu dia panggil uh, menyusahkan. Maka Nabi SAW, Allah Taala telah beri sijil khas, wa innaka la'ala khuluqin azim, engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar memiliki akhlak yang sangat mulia. Allahu akbar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis dakwah dia ke mana? Nabi kata apa? Innama buistu li utammima makarimal akhlak wa fi riwayat li utammima salihal akhlak. Innama buistu sesungguhnya aku dibangkit oleh Allah azza wajalla untuk apa? untuk menyempurnakan budi pekerti akhlak yang mulia ataupun salihul akhlak kebaikan akhlak itu ajaran nabi sallallahu alaihi wasallam maka nabi kita telah menjelmakan nabi kita telah menterjemahkan akhlak itu di mana dalam kehidupannya yang sangat mulia bila orang tanya sayyidah aisyah radhiyallahu anha tentang akhlak nabi sallallahu alaihi wasallam qalat aisyah kata kana khuluquhul quran Aisyah kata akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya Quran. Quran sebuah tu itulah akhlak Nabi. Allahu akbar, kan? Jadi ada orang yang ketika mari tarik kain Nabi sampai bekah tengkuk dia. Kemudian dia minta barang, Nabi beri. Nabi bagi kataif orang lontar dengan batu. Malaikat nak hancurkan penduduk Saqif dengan Taif dengan bukit besar, Nabi kata, Lak, "Aku mengharapkan Allah Taala keluar daripada anak cucu mereka yang beriman. Masya Allah, tabarakallah. Maka, isteri-isteri dia buat, buat apa ni, buat beberapa isu depan Nabi. Nabi kita boleh senyum je. Allahu Akbar. Kita kata ini akhlak yang sangat mulia. Dan Nabi kita di antara akhlak dia, wafat. iaitulah menunaikan janji dan juga mengenangi orang yang buat baik pada dia sebagaimana peristiwa yang berlaku kepada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha lepas Nabi Khadijah wafat Nabi kita Masya Allah tabarakan uh, eh, uh, masih lagi mengenangi kebaikan-kebaikan Khadijah uh, radhiyallahu anha. Maka kita mengatakan para jemaah sekalian uh, Allahu Akbar Allah Ta'ala pilih Nabi maka diberinya akhlak yang sangat mulia. Tapi puak-puak kapi ni dah mari duk kata ke Nabi macam-macam kan. Mari duk kata Nabi kita ni gila, sehir, syair, kahin. Kahin tu mana? ahli nujum. Boleh dia cerita Nabi Nabi Nujur ni. Eh? Masya Allah, Tabarakallah. Hmm, Masya Allah, Tabarakallah. Dan ada orang manusia hari ni kita tengok, mempunyai akhlak dengan lidah. Kalau kita dengar dia ceramah, huh, itu hai mata kita. Hebat ustaz ni, hebat ustaz ni. Tapi kalau kita tengok akhlak dia, tanya orang kawan-kawan keliling -kawan dia, hmm, dia ni atas pentas ceramah depan mikrofon orang menangis. Tapi di luarnya, ya, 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 orang panggil. Maknanya tak ada akhlak mana. Ini masalah kita hari ini. Jadi kita kena hati-hatilah dalam tindakan dakwah kita. Sama ada dalam penyampaian kita, kalau kita menyampai sampailah apa yang ada dalam diri kita, apa ada dalam jiwa kita. Jangan duduk berlakon depan orang. Kalau kita nak bantu orang, bantulah betul-betul yang tidak menyusahkan sesiapa dan tidak mengaitkan orang lain. Kita mengatakan ini di antara uh, maka dalam ayat Quran ini menjadi hujah kata kita kaum muslimin, umat Islam, nabi kamu pemilik akhlak yang mulia ajaran dia makarimul akhlak tapi kenapa anak-anak anak umat dia tidak ber, tidak mengikut jejak langkah nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata inilah yang kita kata rugi sangat masyaallah tabarakallah apa tak rugi kita memiliki sebagai seorang penyair dia kata apa uh, dia tengok perpecahan umat ni dia tulis syair dia kata apa uh, aku tengok umat Islam ni memiliki kebaikan yang cukup banyak. Hmm. Ada ahli ulfatin, alat-alat untuk nak rapatkan kita tu sangat banyak. Tapi itu Islam. Tapi bila kita tengok ahli dia, asyadu tafarrukan, orang Islam pula sangat kuat berpecah macam-macam. Aliran-aliran -macam. -macam. Alira -alira ni banyak sangat atas dunia ni. Aliran pemikiran. Uh, orang panggil pemikiran ni, kumpulan ni, balas dengan orang ni. Itu dalam sudut agama. Ahli Fekah pun, mazhab-mazhab, ada juga sedikit masalah, kan? Ahli politik, jangan cakap. Hari ah, ini lain, besok lain. Tak ada besok, petani pun lain dah. Dan, uh, ada pagi lain, petani lain. Kita kata, ini di antara perkara yang cukup uh, menyusahkan kita. Allahu Akbar para jemaah sekalian. Maka bila kita mempunyai Nabi yang uh, yang begini hebat, biarlah kita juga menjadi manusia yang hebat insya-Allah. Baiklah. Kita pergi kepada ayat yang kelima. Fasatu basiru wa yubsirun. Ini dakwahmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah menegakkan kebenaran, dakwah nak mengajak manusia kepada kebaikan, Allah kata apa? Maka tidak lama lagi engkau akan nampak kebenaran yang membawa ni akan terserlah. Wa yubsirun dan mereka puak-puak kapi juga akan nampak. Ha. Bi ayyikumul maftun. Bi ayyikumul maftun. Siapa ke orangnya yang gila di antara kamu semua? Ha, Masya Allah. Eh, maka nampak. kita ni nampak. Nampak tak nampak kita ni? Kita boleh kenal orang yang gila dengan tak gila ni. Tak. Kalau orang kata dia tu gila, kita pergi kat dia, eh mana gila ni, cakap baik kan. Tapi orang-orang yang uh, yang betul-betul gila dia tak nampak dia tahu gila. Cuba pergi melawat di hospital jiwa. Dia kita pergi nak zarah dia, dia tunjuk kita tu orang gila mari. Kita pula jadi gila. Allahu akbar. Allah kata apa? Dalam ayat ni bi maftun. Siapa di antara kamu yang betul-betul maftun yang yang betul-betul yang tak yang tak betul tu. Siapa dia? Hak sama hak gila siapa? Mu kata aku gila kan? Allahu akbar. Ini ayat ini Allah tak kata tanda tuan-tuan. Tanda. Penting sangat. Dari sudut ilmu nak belajar akhlak. Allah tak kata di sini bi ayyukumul majnun. Kita tengok siapa di antara kita yang gila. Dak Allah tak ajar supaya kita bermuluduh menggunakan bahasa-bahasa kesat tidak. Sedangkan makna maftun di sini makna gila sebenarnya. Tapi Allah tak guna bahasa gila, bahasa majnun. Dia guna siapa di antara kamu yang maftun, yang terpedaya. Eh, maknanya terpedaya itu maknanya orang yang gila lah. Tapi maka di sini tanda wa fiha at-tarbiyah ala zauqi wal adab wal lutfi fir Allah Ta'ala didik kita cara-cara berlemah lembut ketika nak jawab balik tuduhan orang. Kalau orang kata kita gila, mungkin gila lah. Contoh orang kata, awak ni tak betul. Kita kata ginilah. InsyaAllah. Di hadapan kita ada Quran, ada hadis Nabi. Kita bentangkan dua-dua. Kita tengok siapa di antara saya dengan awak yang tak betul. Kalau kita kata, siapa di antara kita yang sak. Itu dipanggil bahasa yang dididik oleh Al-Quran supaya kita belajar jangan gopoh, duk jawab mulut orang jangan. Kemudian ayat yang ketujuh Inna huwa a'lamu biman 'an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin Sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya dan dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang mendapat petunjuk. Ha. Tu kata gini, ini ayat tujuh ni kata putus. Allah tahu siapa yang betul. Allah SWT tahu siapa yang sesat. Maka kita yang ada otak, ada akal ni kena mikir. Jangan semua tuduhan orang kita pakai. Jangan semua senarai yang dibuat oleh orang kita baca. Jangan semua rekod-rekod yang dikeluar oleh orang kita percaya. Jangan. Hari ini di zaman fitnah, Senang ya. Orang tak ada kerja. Dia ambil handphone dia, dia tulis. Senarai ustaz-ustaz yang tak boleh dipakai di Malaysia. Dia buat nombor satu orang ni, orang ni, orang ni, orang ni. Kita pun baca, hmm, tak boleh panggil dah ustaz ni pergi masjid saya. Sebab apa? Ni senarai dia. Eh, penulis senarai pun tak ada nama. Kalau lah kita kata orang yang berautoriti keluar senarai, kita tengok hujah dia pula. Kenapa? Nah, maka sebagai orang yang ada akal, yang tidak gila, tuduh orang itu kita ambil. Contohnya kita belajar dengan Ustaz Fulan. Sampai satu hari kita dapat senarai. Orang okay, tulis, rekod merah Ustaz ni. Senarai Ustaz ni sekian-sekian. Tengok poster dia kena pangkah. Kita belajar dengan dia lama dah. Setahun, dua tahun, ada lima tahun, ada sepuluh tahun. Apa dalam kepala kita takkanlah tak ada benda yang kita belajar yang kita boleh tangkis ataupun boleh tepis tuduhan-tuduhan itu. ini peranan kita, akal yang Allah SWT beri. Boleh kita buat bandingan kita teliti Allah hajar kepada kita, Allah Ta'ala tahu siapa yang sesat, siapa yang betul, siapa yang tak betul. Mu jangan duduk pakar buah abu jahat, jangan duduk pakar buah abu lahat, tapi kita pakai apa yang diajar oleh Allah Azza wa Jalla. Sama juga kita hari ini para jemaah sekalian, khususnya para pelajar, para penonton ini, biarlah kita bersifat al adl wal-insaf di dalam membuat penilaian. Masya Allah, tabarakallah. Kalau tidak, tuan-tuan dan puan-puan akan terperangkap dengan perangkap fitnah di akhir zaman. Hari ni senang ya orang nak ngenak kita. Dia buat senarai. Dia ambil fake account. Account palsu dia buat atas nama kita. Kamu dia sebar kepada orang saya kak. Di mana? kak percaya. Yang, yang, orang tak kenal kita percaya, kita rasa tak tak ada masalah. Tapi kalau murid-murid yang duk ikut kuliah, yang tengok dia punya interaksi, tiba-tiba percaya juga kita kata ini di antara perkara muhzin yang sangat menyesakkan menyesatkan dada sebab apa rugi kita belajar tapi kita tidak dapat faedah daripada ilmu yang kita belajar jadi para jemaah sekalian bermula daripada ayat 8 Allah Ta'ala akan tunjuk kepada kita sepuluh sifat penjahat dalam dunia ni. Kalau ada sifat ni, jauhkan diri. Insya Allah kita akan sambung. Sepuluh sifat penjahat dalam dunia yang telah disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Qalam ini dalam jalsah kita yang akan datang. Insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi.